Hari ni nak pergi sekolah. Kata tak ibu. Kata Fatima. Kata pergi sekolah. Pusing, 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 pusing. Pusing, tunjuk beg ibu. Tunjuk beg, tunjuk beg ibu. Pusing, pusing. Hari cak Fatima pusing. Pusing, senyum. Senyum. Okey, pusing, pusing, pusing. Kak Tata ibu pergi sekolah. Tata aja. Tata, okey. Okey, ajak pergi sekolah. Okey. Okey. Assalamualaikum. Ya. Dah, bye.